Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Siti Intan Farhana binti Haji daripada SK Bandar Laguna Merbok. Ah pada hari ini saya akan membentangkan untuk e-kolokium Pendidikan Khas Kebesaran 2020 anjuran PPD Daerah Miri Sarawak. Tajuknya akan saya bentangkan adalah PPKI Street membantu murid pendidikan khas pembelajaran dalam mengenal warna dan simbol jalan raya. Terlebih dahulu kita tengok dulu isi kandungan. Kita ada lima perkara yang ditekankan dalam kajian ini. Yang pertama pengenalan dan pernyataan masalah. Kedua objektif. Ketiga pelaksanaan. Keempat hasil dan kelima refleksi dan perbincangan. Kita lihat dulu aa, perkara pertama atau isi kandungan pertama berkaitan dengan pengenalan. PPKS Street diwujudkan selaras dengan pembelajaran abad ke-21 yang mengutamakan fleksibiliti dan keupayaan murid menyusahkan diri dengan keadaan kelas. Laluan koridor yang dibangunkan ini adalah salah satu sebuah jalan raya mini yang lengkap dengan informasi seperti simbol papan tanda, gambar berwarna, tempat menunggu bas serta lampu isyarat sebenar. Apa yang saya nampak daripada uh, pengenalan daripada kajian ini kita telah menggunakan uh, pengetahuan sedia ada murid iaitu uh, kehidupan seharian mereka apabila berjalan di luar dan nampak keadaan jalan raya tu dan kita aplikasikan dekat uh, sekolah itu sendiri. Uh, dan kita melengkapkan jalan raya mini tersebut dengan pelbagai informasi seperti simbol, uh, tempat menunggu bas dan lampu isyarat yang sebenar yang seperti sebenar di jalan raya. Okay, yang kedua adalah penyataan masalah. Apa yang saya lihat dan saya kena pasti daripada masalah yang uh, dihadapi oleh murid, yang pertama adalah murid pendek garas gemar berlari dan bermain di luar koridor. Perkara ini berulang-ulang uh, hampir setiap hari dan apa yang saya dapat uh, kena pasti uh, koridor tersebut uh, merupakan salah satu tempat permainan bagi murid-murid. Dan yang kedua adalah murid pendek garas mempunyai masalah ingatan jangka pendek. kadang Kadangkala uh, murid uh, pendek garas Uh, bukan tidak boleh mengingati sesuatu perkara tetapi mereka cepat uh, lupa informasi yang telah dimaklumkan. Jadi uh, saya andaikan dan saya telah laksanakan kajian ini kepada murid di kelas untuk mengatasi masalah bermain di luar kelas ataupun bermain di luar koridor serta mempunyai masalah ingatan jangka pendek. Okey, seterusnya objektif kajian Murid dapat mengenal warna dan simbol jalan yang dengan mudah dan betul selepas penggunaan PPKS3. Kita tengok pula kepada pelaksanaan yang pertama dengan menggunakan PPKS3. Langkah pertama, lampu isyarat dinyalakan dan murid menyebut mengikut warna yang ditunjukkan. Lampu isyarat ini dinyalakan dengan menekan butang suis dan apabila uh, Sampai um, um, lampu hijau dinyalakan, murid akan sebut hijau Dan apabila warna kuning, murid akan sebut kuning Dan warna merah, murid akan sebut merah Untuk pelaksanaan langkah pertama ini adalah salah satu bentuk ansur maju Yang dilaksanakan untuk murid kognitif rendah Iaitu kita ingin mencapai objektif terhadap mengenal warna Baik Langkah kedua, murid berjalan laju, berjalan perlahan iaitu bersedia untuk berhenti dan berhenti mengikut kad traffic light PAK21 yang ditunjukkan oleh guru. Murid juga berpeluang bermain aktiviti ini bersama rakan. Untuk langkah kedua, saya lebih menekankan kepada kad psikomotor murid iaitu murid menggunakan lampu isyarat ataupun PPKS3 itu dengan mengaplikasikannya dalam uh, Kehidupan seharian iaitu penggunaan lampu isyarat berjalan laju apabila warna hijau dinyalakan, berjalan perlahan apabila warna kuning dinyalakan dan berhenti apabila warna kuning dinyalakan. Langkah ketiga ataupun pelaksanaan ketiga, murid mengenal pasti warna di samping penggunaan kad traffic light PAK21 dengan menggunakan yoyoka. Untuk makluman tuan puan, yoyoka merupakan salah satu bentuk permainan ataupun kenderaan yang digunakan oleh murid-murid sebagai salah satu terapi ataupun uh, membantu murid dalam aspek uh, aspek psikomotor motor kasar dan motor halus koordinasi mata dan tangan yang melibatkan murid autism terutamanya. Murid akan menggunakan kedua-dua kaki dan tangan untuk mengimbangkan diri semasa di atas Yoyoka dan di samping itu murid menggunakan laluan murid melihat uh, traffic light untuk berjalan, bersedia untuk berhenti dan berhenti okay, untuk pelaksanaan keempat Murid mengenal pasti warna dengan, dengan mudah di luar ke, kelas. Pelaksanaan ini di, boleh dilaksanakan oleh murid ataupun guru, malah rakan boleh membantu murid dengan meletakkan kad-kad warna yang telah diberikan oleh guru dan murid memadankan dengan keadaan di luar kelas ataupun di sepanjang PPKS street. Pelaksanaan ini membantu murid dengan mudah untuk mengingat kerana ia adalah salah satu proses yang bersifat hands-on Okey untuk langkah kelima ataupun pelaksanaan kelima Murid kolektif rendah melekatkan kertas berwarna dan melengkapkan gambar Lampu isyarat mengikut apa yang mereka lihat di PPT Astrid Pelaksanaan pada langkah lima ini adalah menggunakan kad gambar Dan juga lembaran kerja Murid akan dibekalkan kad warna dan lembaran kerja dan murid akan mencari di sekitar PPKS street. Dan murid akan memadankan gambar dan menyiapkan lembaran kerja yang telah diberikan. Okey, langkah keenam bagi murid kognitif tinggi, mereka akan menyenaraikan jenis-jenis warna dan simbol jalan raya yang dilihat sepanjang PPKS street. Untuk makluman tuan puan, saya telah melekatkan simbol jalan raya di sepanjang PPKI street murid perlu kenal pasti setiap simbol apa maksud simbol tersebut dan apa warna simbol tersebut murid akan menandakan simbol yang telah mereka lihat bersama-sama dengan lembaran kerja yang telah diberikan okey pelaksanaan tersebut telah selesai sebanyak 6 langkah seterusnya kita akan tengok berkaitan dengan hasil kajian. Yang pertama adalah data mengenai mengenal warna yang telah dilaksanakan oleh murid kognitif rendah. Kita akan lihat apabila sebelum dan selepas pelaksanaan. Kita kita nampak berlakunya peningkatan semasa sebelum dan selepas penggunaan PPKS3. Untuk murid 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 dan 10 berlakunya peningkatan yang mendadak apabila penggunaan PPK Astrid dijalankan. Namun begitu, murid 6 tidak mempunyai apa-apa data disebabkan uh, kurang kesesuaian murid tersebut untuk menggunakan PPK Astrid. Perkara ini kita akan lihat dan kita akan jadikan sebagai cadangan penambahbaikan. Untuk data mengenal simbol untuk murid kognitif tinggi, Uh, data direkodkan sebelum dan selepas Sebelum pelaksanaan Murid kurang mengenal simbol Apabila kita telah melaksanakan Keenam-enam Proses Penggunaan PPKS Kita dapat lihat Berlakunya peningkatan Jumlah bilangan simbol yang Murid kuasai Ketika tiga murid yang berada dalam Keadaan kognitif tinggi Menunjukkan peningkatan yang agak tinggi Baik, seterusnya refleksi ataupun kesimpulan daripada kajian ini. Yang pertama, PPKS 3 bukan hanya digunakan murid pendidikan khas, malah disebar luas kepada murid airan perdana. Untuk makluman tuan-puan, PPKS 3 juga telah digunakan untuk murid airan perdana yang digunakan semasa kelab Jabatan Kerja Raya. Mereka boleh menggunakan PPKS 3 untuk kelab Jabatan Kerja Raya semasa aktiviti core curriculum Okey, seterusnya kita akan tengok sesuatu yang kita akan tengok, aa, refleksi yang kedua murid PPK saya di luas kepada sekolah di sekitar kawasan Kuala Mudayan iaitu ber, aa, terdapatnya SK Bandar Laguna Merbuk untuk mana tuan-tuan kita telah aa, menerima lawatan pendanaan arasa daripada negeri Kedah, Pulau Pinang malah kita sendiri telah menerima aa, kunjungan daripada NGB, dan, NGB daerah Subis, Sarawak juga telah datang ke sekolah kita untuk tengok PPK Astrid. Dan ketiga, refleksi daripada kajian ini, murid PPKI mampu menghasilkan eksperimen mini jalan raya. Seterusnya, penggunaan ppks Astrid ini memberi impak positif kepada murid di samping menceriakan keadaan koridor kelas. Untuk makluman tuan-puan, eksperimen mini jalan raya telah berjaya dilakukan oleh murid kognitif tinggi. Mereka mampu menghasilkan mini lampu isyarat. Lampu isyarat tersebut aa, boleh berfungsi dan boleh diaplikasikan untuk pembelajaran sains. Okey, seterusnya kita tengok video aktiviti murid. Murid akan bergerak menggunakan yoyoka di samping lampu isyarat dinyalakan. Murid juga seronok sepanjang aktiviti dijalankan. Okey, seterusnya gambar yang video atau gambar di sebelah ini menunjukkan okey, pelaksanaan uh, eksperimen mini jalan raya mini lampu isyarat, murid akan a uh, melaksanakan eksperimen tersebut dengan menyalakan lampu hijau, lampu kuning dan lampu merah. Okey. Ah, uh, tuan-puan boleh tengok ataupun cikgu-cikgu boleh tengok sebelum pelaksanaan PPKS Street iaitu laluan koridor yang kosong yang tiada apa-apa yang kita bangunkan dan kita cantikkan sehingga menjadi PPKS Street yang sebenar yang lengkap dengan laluan, lengkap dengan lampu isyarat, lengkap dengan simbol dan mempunyai warna yang menarik. Kesimpulan daripada PPKS ini saya dapat rangkumkan atau saya dapat simpulkan uh, bahawa penggunaan pengetahuan sedia ada, penggunaan hands on, penggunaan kehidupan seharian mampu memberi uh, pengalaman bermakna kepada murid di samping memberi pengetahuan dan membentuk membentuk uh, pengetahuan baru kepada murid dengan mengaplikasikan teori konstruktivisme di mana kita membina pengetahuan baru untuk meningkatkan ingatan ingatan murid dalam aspek mengenal warna dan mengenal simbol jalan raya. Saya rasa itu saja perbentangan mengenai PPKS 3. Sekian, terima kasih.